السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد الحمد لله سم سم كتب عن جد كان رسبنا kepada Subhanahu wa Allah الله سبحانه وتعالى الله Dialah Tuhan kita. Dialah Tuhan semesta alam. Dialah Tuhan yang memiliki segala sifat-sifat kesempurnaan. Hanya padanya lah saja tempat kita memberikan segala ketaatan dan kepatuhan. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang ummi. Nabi yang telah menunjukkan umat ini jalan yang lurus, yang terang benderang, disinari dengan wahyu ilahi yang maha agung lagi maha bijaksana. Muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian, Hari ini 15 hari bulan 10 2025. Kita terus membuat sesuatu perkara yang Allah suka. Dan tiada yang lebih Allah sukai untuk kita buat, untuk kita sama-sama lakukan ialah dengan cuba mentadabur ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Agar dengan itu kita dapat memeriksa jauh ke dalam hati kita di manakah kita pada al-Quranul Karim yang Allah Taala turunkan ini pada hari ini kita sampai kepada ayat yang ke-30 dan 31 dari surah az-zumar surah az-zumar ialah surah yang ke-39 dari 114 buah surah. Dan pada hari ini kita sampai kepada ayat yang ke-30 dan 31. Allah berfirman pada ayat yang ke-31 Innaka mayyitun wa innahum mayitun. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan wafat yakni akan mati dan sesungguhnya mereka juga akan mati ayat 31 surah az-zumar thumma innakum yawmal qiyamati 'inda rabbikum takhtasimun kemudian sesungguhnya kamu semua pada hari kiamat akan bertengkar, berhujah di hadapan Tuhan kamu. Muslimin dan Muslimat yang saya kasih sekalian. Pada ayat yang ke-30 ini Allah menyebut Inna kamayitun wa inna humayitun Engkau ya Muhammad akan wafat. Akan berakhir hidupmu. Dan sesungguhnya mereka juga, yakni orang-orang musyrikin. Dan juga manusia-manusia yang lain. Semuanya akan mati. Ayat ini turun. Kerana ada setengah daripada orang-orang musyrikin Quraish ketika itu berkata. Kita berdoalah Agar Muhammad SAW itu cepat wafatnya biar dia pergi daripada dunia ini maka hilanglah masalah kita di kota Mekah ini bagi mereka kehadiran nabi kehadiran yang menyusahkan bagi mereka kehadiran nabi ialah kehadiran yang menyusahkan mereka kerana nabi mencabar ketuhanan sesat yang mereka buat nabi mencabar sifat-sifat buruk yang mereka lakukan bagi mereka menyusahkan kehadiran Muhammad sallallahu alaihi wasallam Itulah sifatnya bila orang tidak mengenal yang mana permata, yang mana kaca. Yang kaca disangkakan berlian, yang emas tampakkan ke dalam lubang. Kerana itu kita perlukan ilmu dalam setiap perkara. Jangan sampai kita jadi si kuris musyrikin ini. Tidak mengenal betapa besar artinya kehadiran seorang Nabi dalam masyarakat. Sesungguhnya seorang Nabi itu dihantar oleh Allah ke dalam masyarakat untuk membasmi segala kemungkaran yang boleh membawa kepada kemunduran masyarakat di dalam kehidupan mereka. Sesungguhnya para Nabi itu dihantarkan oleh Allah kerana rahmat Allah kepada manusia yang sedang sesat itu supaya Nabi itu dapat membetulkannya dan selepas itu mereka dapat hidup aman dan sentosa. Itulah misi seorang Nabi diutuskan. Tetapi kafir Quraisy dia tak faham benda itu. Bagi mereka kehadiran Nabi, kehadiran yang menyusahkan hidup mereka. Menyebuk saja. Sebab itu mereka menentang sehingga sampai satu peringkat mereka berdoa sama-sama mereka biarlah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini mati saja kasihan mereka itu kasihan ya ada tak dalam masyarakat kita orang seperti ini ada sampai hari ini ada orang begini Allah taala hantar seseorang itu sebagai penyelamat Allah hantar seseorang itu sebagai orang melakukan islah dalam masyarakat lalu ditentang habis-habisan. Sedangkan dia membuat seribu kebaikan di hadapan mata mereka. Satu persatu kebaikan yang dibuat. Ialah walaupun kebaikan itu kadang-kadang tidak besar mana. Tetapi dia tetap membuat kebaikan. Kerosakan dibaikinya sedikit demi sedikit. Namun ada sebahagian manusia yang telah buta hatinya memberikan penentangan terhadap insan mulia yang bangun membaiki mengislah masyarakat. Inilah yang terjadi di timur tengah. Mereka menentang kehadiran Saddam Hussein. Mereka menentang kehadiran Muammar Gaddafi. Cuba lihat tuan-tuan Muammar Qazafi, pemimpin Libya. Semasa dia memimpin Libya, berapa banyak islah yang dia buat, pembaikan yang dia buat. Sehingga dia berhasil menjadikan negaranya makmur. Rakyatnya bahagia. Pemuda-pemuda yang nak berkahwin, disediakan hantaran kahwinnya. Disediakan rumah percuma. Mereka yang telah berumur. 40 tahun 50 tahun ke atas disediakan uang untuk pergi buat haji dan umrah ditaja oleh pihak kerajaan Libya. Begitu aman dan bahagia negara minyak ini. Tetapi sayangnya rakyatnya tidak pernah berterima kasih kepada Muammar. Yang dia nampaknya ialah kejahatan Muammar. Ya, dia ialah manusia. Dia adalah manusia biasa. Ada kesilapannya, ada kekurangannya. Tetapi dia juga membuat pembaikan dan islah dalam masyarakat. Lalu mereka menentangnya dan menentangnya. Akhir sekali mereka membunuh Muammar Qazafi. Mayatnya dihinakan. Dan cuba lihat apa yang terjadi kepada Libya sekarang ini. Segala nikmat yang diberi habis begitu saja. Sekarang ini mereka berperang saudara. Minyak yang ada di tangan mereka sudah dicuri oleh kuasa barat segala kurniaan-kurniaan yang diberikan oleh pihak kerajaan Qazafi hari ini sudah tidak ada. Bahkan mereka hidup dalam kebuluran pada hari ini. Inilah perkara yang sama berlaku kepada Quraisy. Kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak dirasakan sebagai satu rahmat. Sedangkan kita orang-orang beriman tahu betapa beruntungnya orang yang Nabi Muhammad ada bersama mereka. Karena Nabi Muhammad ini diutus oleh Allah membawa rahmat kepada sekalian alam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utuskan engkau ya Muhammad melainkan untuk membawa rahmat kepada sekalian alam. Sudah menjadi lumrahnya manusia apabila nikmat itu berada dalam tangan mereka mensia-siakan nikmat itu tetapi bila nikmat itu sudah pergi jauh baru mereka terasa betapa ruginya kita tidak menghargai nikmat Allah tersebut masa adanya mata tak bersyukur tetapi bila mata itu sudah hilang, kencing manis naik, mata menjadi rabun, tercedera dalam kemalangan, mata menjadi buta ketika itu baru dirasakan oh betapa besarnya nikmat mata. Karena itu berhati-hatilah. Sementara nikmat itu berada di hadapan kita, syukurilah ya. Dengan cara kita menggunakan nikmat itu dengan cara yang betul, dengan cara yang sebaik-baiknya, dengan cara yang menampakkan kita berterima kasih kepada pemberi nikmat tersebut. Gunakan mata untuk membaca Al-Quran. Gunakan telinga untuk mendengar yang baik-baik. Gunakan lidah untuk bercakap yang baik-baik. Sebagai tanda kita bersyukur kepada pemberi telinga, lidah dan juga mata. Begitu juga lah kadang-kadang adanya ibu bapa depan kita, kita rasa macam biasa je. Macam biasa je ibu bapa ni. Kadang-kadang kita tak hargai pun mereka. Bila mereka dah pergi tinggalkan kita. Yang kita mampu hanya bercakap dengan batu-batu nesan mereka. Ketika itu datanglah dalam fikiran kita. Kalaulah ayah hidup lagi. Kalaulah mak hidup lagi. Kalau, kalau, kalau semuanya itu sudah tidak berguna lagi. Karena itu sementara nikmat itu berada di hadapan kita. Rasailah dan bersyukurlah atas nikmat itu. Jadi orang-orang musyrikin ini tuan-tuan mereka berdoa biar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini mati. Lalu Allah menjawab tohmahan mereka itu. Allah menjawab doa mungkar mereka itu. Ini namanya doa mungkar. Doa-doa ni patutnya berdoa untuk kebaikan orang. Bukan mendoakan kematian orang. Lebih-lebih lagi kalau orang itu orang beriman. Janganlah kita tiru perangai kuris musyrikin ini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang membawa pembaikan. Nabi Muhammad datang membawa rahmat dan nikmat. Tiba-tiba mereka doakan dengan kehancuran dan kematian. Jangan, jangan, jangan. Apatah lagi kalau kita, kalau dilaknatnya orang tersebut yang datang membuat kebaikan dan kebenaran. Nanti segala doa itu akan berpatah balik terkena kepada batang hidung kita. Tuan-tuan, Allah menjawab doa mereka yang mungkar itu. Apa kata Allah? Innaka mayitun ya Muhammad. Mereka doa kamu mati. Ya, sesungguhnya engkau akan mati. Engkau akan wafat ya Muhammad. Tapi ingat. Wa innahum mayitun. Mereka juga akan mati. Engkau akan meninggal dunia. Engkau akan wafat. Mereka juga akan wafat. Ini kesudahan kepada semua makhluk atau dunia ini yang kekal abadi hanya Allah. Jadi mengapa nak kita memikirkan agar orang itu biar dia mati cepat? Sepatutnya kita kena memikirkan bagaimana kita? Kerana kita juga akan mati. Kita juga akan pergi meninggalkan dunia ini. Sepatutnya itu yang difikirkan. Bukan memikirkan kehancuran, kemusnahan orang. Fikirkan bahawa kita juga akan mati dan akan musnah. Orang yang kita doakan kehancuran, orang yang kita doakan akan uh, segala yang tidak baik. Orang itu mungkin merupakan ahli ibadah. Mungkin dia telah banyak buat perkara-perkara kebaikan dan kebajikan. Adapun kita yang mendoakan kematian orang tiba-tiba kita sendiri tak ada apa yang kita bawa untuk pergi ke akhirat ini juga memberikan kesedaran kepada kita semua sesungguhnya kita semua akan mati dan bila mati itu dia tidak selesai di situ sahaja islam mengajar kita bahawa betul semua manusia akan berakhir hidupnya tetapi ia tidak selesai di situ saja. Kita akan berjumpa dengan alam yang lain namanya alam akhirat. Orang akan usung kita. Letak kita dalam lubang yang sempit. Berbaringlah kita dalam liang lahat yang gelap itu. Tubuh akan dimakan oleh cacing. Hancur luluh badan-badan kita tetapi ruh kita akan berdepan dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah dengan dengan kuasanya akan menghidupkan kembali tulang belulang kita. Akan menghidupkan kembali daging-daging kita yang sudah hancur itu. Dan dimasukkan roh semula ke dalam badan. Lalu ia akan hidup kembali. Untuk berdepan dengan Allah subhanahu wa ta'ala di mahkamahnya. Allah sambung pada ayat yang ke-31 menerangkan perkara ini. Jangan senang kamu ingat kamu mati lepas tu perkara itu selesai begitu saja. Cuba lihat ayat 31 surah Az-Zumar. Apa kata Allah? "Tsumma innakum yawmal qiyamati 'inda rabbikum tahtasimun." Kemudian Sesungguhnya kamu semua pada hari kiamat akan bertengkar, berhujah di hadapan Tuhan kamu. Tuan-tuan, dalam ayat ini, Allah memberitahu kepada kita suasana di hari akhirat nanti. Hari di mana kita semua belum sampai. Hari di mana kita tak tahu pun apa yang akan terjadi di sana tetapi Allah dengan rahmatnya memberitahu kepada kita. Supaya kita bersiap sedia untuk berdepan dengan hari tersebut. Iaitu hari kiamat. Apa yang akan terjadi pada hari itu? Kamu akan bertengkar berhujah sesama kamu di hadapan Allah. Kamu akan bertengkar berhujah sesama kamu di hadapan Allah. Sehinggakan bukan saja orang kafir orang mukmin akan bertengkar berhujah di hadapan Allah, bukan saja orang munafik dan orang mukmin akan berhujah bertengkar di hadapan Allah, masing-masing tuduh menuduh, masing-masing mempertahankan diri masing-masing di hadapan Allah, bahkan ruh dan jasad juga akan bertengkar sesama mereka. Ruh yang ada dalam badan kita ini dan tubuh kita yang kasar ini akan bertengkar berhujah di hadapan Allah. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, "La tazalul khusumatu bainan nas yaumal qiyamah." Manusia ini kata Nabi akan terus berhujah bertengkar pada hari kiamat di hadapan Allah hatta tatakhasama ruh wal jasad sehingga ruh dan jasad juga akan berhujah bertengkar sama mereka depan Allah fa yaqulul jasadu maka jasad berkata inna ma kuntu bi manzilati zil mulqa ya Allah aku ini hanyalah umpama dahan pokok yang dibuang La astatiu usyai'an aku tak mampu buat apa-apa pun kata jasad. Aku ni ibarat dahan pokok yang dibuang ya Allah. Wa ruh dan ruh pula berkata mempertahankan dirinya. Innama kuntu rihan. Aku pula ya Allah umpama angin. La astati'u an a'mala syai'an aku tak mampu buat apa-apa pun masing-masing mempertahankan diri masing-masing di hadapan Allah. Kenapa? Karena masing-masing tahu bahwa di hadapan itu ada api neraka. Kalau mereka didapati bersalah, maka mereka akan dicampakkan ke dalam api neraka. Roh dan jasad ketika itu bertengkar, masing-masing mempertahankan diri masing-masing agar tidak dicampakkan ke dalam api neraka. Karena itu jasad berkata Inna kuntu kuntu bimanzilati jiz'il mulqa. Aku ni ya Allah. Umpama dahan pokok yang dibuang. Jadi, janganlah kau campak aku lah mati neraka ya Allah. Aku tak ada apa-apa pun. Aku ini ibarat dahan pokok yang dibuang. Tak boleh apa-apa pun. Yang salahnya bukan aku ya Allah. Roh pula berkata, Eh, hey, Jangan cakap begitu. Innama kuntur rihan. Aku pula umpama angin. La astatiu amala saya. Aku tak boleh buat apa-apa pun. Lihat. Itu roh dan jasad bergaduh. Roh dan jasad bergaduh di hadapan Allah. Ini yang Allah sebut pada ayat yang kita bincang ni. Inda rabbikum tahtasimun. Innakum yaumal qiyamati inda rabbikum tahtasimun. Kamu akan bertengkar, bergaduh di hadapan Allah. Subhanahu wa ta'ala. Masing-masing mempertahankannya. Tuan-tuan yang dihormati sekalian. Sayyidina Zubir bin Awam pernah bertanya kepada Nabi SAW. Kata dia. Apakah benar nanti di akhirat nanti ya Rasulullah kita ni akan ungkit-mengungkit sesama kita. Nabi kata, Naam, layuk, layuk, layuk alaikum hatta yu'adda ila kulli zi haqqin haqqah. Ya benar. Semuanya akan diungkit lagi. Hingga setiap orang mempunyai hak yang semestinya. Pemimpin akan mengungkit sikap rakyatnya. Rakyat pula akan mengungkit sikap pemimpinnya. Ini dijelaskan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada Sayyidina Anas An bin Malik radhiyallahu anhu, "Yuja'u bil imamil ja'iril kha'in yaumul qiyamah." Dibawa seorang pemimpin yang jahat yang mengkhianati amanah pada hari kiamat. Fatakhasamahur ra'iyah, maka rakyat pada ketika itu berhujah dengan dia di hadapan Allah fayuqlayuna alaih ketika itu rakyat yang selama ini dizalimi menang dalam perdebatan itu di hadapan Allah fayuqal lahu maka dikatakan kepada pemimpin yang jahat itu saddi ruknan min arkani jahannam maka duduklah engkau di satu sudut daripada sudut-sudut neraka jahannam Tuan-tuan yang dihormati sekalian Itulah suasana di hari akhirat nanti. Masing-masing akan berhujah, masing-masing akan mempertahankan diri masing-masing. Tuan-tuan -masing. yang dihormati sekalian. Kalau kita lihat dalam Al-Quranul Karim banyak perkara-perkara ini berlaku. Upamanya kalau kita tengok dalam surah as sofat ayat 27, 28, 29 dan 30. Tuan-tuan rujuklah surah As-Saffat. Surah As-Saffat ialah surah yang ke-37. Daripada 114 buah surah. Ayat yang ke-27. Wa aqbala ba'duhum ala ba'di yatasa'alun. Dan masing-masing pun mengadap satu sama lain sambil kata mengata dan celah mencela. Ya, kita akan jadi begitu. Si bapa akan duduk depan dia anak akan celah mencelah masing-masing salah menyalah. Si isteri akan duduk depan suami masing-masing salah menyalah. Ya atas dunia ini kita hidup sama-sama tidur sebantal makan sepiring. Tetapi di akhirat nanti masing-masing nak melepaskan diri masing-masing. Kerana terlalu, terlalu takut dengan azab Allah. Kalu innakum kuntum tak tunana anil yamin pengikut-pengikutnya berkata kepada ketuanya, sesungguhnya kamu dahulu selalu datang menyekat kami daripada beriman dengan menggunakan kuasa kamu. Lalu ketua pun menjawab, kalau balam takunu mukminin. Ketuanya menjawab, bahkan kamulah sendiri tidak mau menjadi orang-orang yang beriman. Apa pasal nak salahkan kami pula? Allah memberi keputusan Fahakku alaihna kaulu Robbina inna laza ikun dengan keadaan diri kita yang sedemikian maka tetaplah di atas kita janji seksa yang dijanjikan oleh Tuhan kita bahawa kita semua akan merasai azab tersebut. Dan tuan, tuan jangan cari pasal di hadapan Allah. Karena itu hidup di atas dunia ini hiduplah baik-baik. Jangan ada satu aktiviti dan program kita melainkan program berbuat baik kepada sesama manusia. Ajak manusia kepada Islam. Ajak manusia kepada kebaikan. Buat baik, buat kebaikan sesama Islam, sesama manusia, hatta kepada pokok dan batu. Kerana kita semua akan berada depan Allah berhujuk di hadapan Allah mempertahankan diri masing-masing. Dia kerana terlalu takut dengan api neraka. Yang bahangnya itu sudah dapat dirasai di padang masyarakat. Apa yang kita bincang pada hari ini mengajar diri kita. Untuk sentiasa menjadi manusia. Yang tetap menunaikan hak orang lain. Karena kita tahu hak-hak orang lain tersebut. Akan dibicarakan di hadapan Allah dan kita akan mendapat susah di sana. Baik kita tunaikan hak orang lain tuan-tuan, walaupun mungkin kita akan mendapat susah kerana kita takut di hadapan Allah nanti mereka akan menuntut hak itu. Kita akan disalahkan di hadapan Allah kerana apa yang terjadi kepada mereka. Insya-Allah kita sambung lagi bicara yang menarik ini tuan-tuan esok 7.30 pagi. Tuan-tuan sekarang ini saya buka untuk menjemput rakan-rakan dan teman-teman lain untuk masuk ke dalam grup tafsir Al-Furqan ini. Tuan-tuan boleh masukkan sendiri. Mudah-mudahan lebih ramai lagi orang dapat mendengar tafsir kita ini. Itu saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Terima kasih.